Mane. Mahal ko unda bay. Karang kok, karang. Orang jen. Coming here, coming. Ayo saya tu. Aku dua orang. Roof. Mana ya? Bayo, hidup ya. Sampot. Wah, laju tu. Depan ada orang betul, ada kamera. Orang mana? Ini, ini, ini. Ada orang ni tadi. Bawah ni kiri ya. Ada bunyi batuk di bawah. Di bawah, di bawah. Ada ni sini. Kenapa dua orang? Jom lari, jom lari. Down one. Masak. Lari dua orang.
정확히 뱉. 몸브레, 몸브레. 로, 로, 로. 정기 우종. 아, 이래네. 크릭크릭크릭크릭. 뭐 안 나가는 안 돼 이거. 야빗. 에이. 복권. 다우아. 네 저랑. 다우아. 오. 얘도 섰다. 뭐? 마치게 얘를 따와. 아, 완루이. 깜짝이야, 깜짝. 와라 기리간. 와라 도핑 도핑 아우. 도핑 스플 하나. 열심히. 노랑. 내려. 어디. 뭐도 전했다고 반려해. 그런 거 해도 스팀 거. 아, 대비다. 또 전이 들었다. 뭐 좀 됐다. 땅 터 스팀 바가. 아이랜 됐죠. 니뿌. 좀 했죠. 와. 근데 어디서 내 남박 봐. 이번에 범블러스 왜? 이젠 젠도 꿰 끌어가 한번 또또또또또 얘 문어 내 오리야.
Ngarah camping burung ah. Ada tahu ada tuh. Masuk itu. Nah, itu itu. Oke, lihat. Tuh hacker. Oh, ini kita sudah pala. Report, report. Siapa ni kan ya? 19 net. Oh, ni. Gila 23 kill. Kita lagi banyak. Kenapa kick kone? Boleh balik je. Batal je kena kek. 7 orang inspected E lah. Dah nak nuk. Malu eh. Oh. Eh sayang. Tengah 2 tim ke. Batal je kena kek kan ni. Gila. Di. Gila mana yang blue skin kan ni? Sama lagi tu. Mana kan tu arah map ya dapat lihat ano zone ah. Next zone dorang ke mana? Di mana tu? Ni tu banyak. Hai, dia tengah kena kick bet.